Mereka begitu menghargai dan menghormati Perdana Menteri kita. Selain daripada the wish for our election, kerajaan yang memerlukan tenaga muda yang berdasarkan kepada orang muda, idealisme orang muda seperti mana yang telah diungkapkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, bahawa masa untuk orang muda ialah masa sekarang untuk bersama kerajaan. Sepanjang pengalaman saya, sepanjang pengetahuan apa yang saya pergi ke merata tempat di seluruh dunia, mereka begitu menghargai dan menghormati Perdana Menteri kita sekali kerana beliau adalah merupakan tokoh antarabangsa yang selama ini dikenali di seluruh dunia.